Dia kan Isya? Dia mama Isya? Mama. Mama SMA. Hello. Hello girl. Hello. Hello. Say hello. Hello. How are you today? Wish you have a nice day. Bye. See you again. Let's go, guys. Mini zoo Kuala Krai. Ting ting. Hello. Hello, Jomie. So cute. Hey. Ya Tino. Dia ada gigi bawah. Dia ada gigi bawah. Tino, dia tak sensor ke sana? Dia makan nak murid sendiri. Mama akan mama. Tino, piau, Tino. Sharon, kalau tengok highway, tak boleh. Kau minat. Hey, hey, hey. Eh. Oh. Ah, lagi dia. Kau sing sao na? Wee. Eh, sedapnya dia. Oh, dia makan kolok lah. Masih agak. Dia makan banyak sehari-hari. Oh, ni sapingnya ni. Biasa kita kalau mengunjung kita jual tapi tak boleh lah ni dia sekor dah. Oh. Memang tak kita sih pakai sama kayak rupuk dia. Eh. Ha. Ha. Oh happy dia. Bagi tu dia. Dia tak gigi ya? Gigi bawah dia. Gigi. Ada tak ada gigi? Ha. Dia tengok dia apa. Dia tengok. Ayo. Eh, ni ada lagi timun dia. Ya. Hai, ada carrot lagi. Thank you. Nipa na ka na. Ni ta nien na chi nei na. Tan ta yao ni ta nien no. Ta chi ban cho. Ni shi dao, ke zhe huang huang la wan. Hai guai ye. Ye hen crunchy ya zi. Ye, zhe zhe zhe. Ta zhe kan xia. Zhe mo mo xia. Mama, mama SMA. Hello. Hello girl. Hello. Girl. Ayo. Meo ha su. Meo la. No more. Bye bye. Bye. No more. No more ni. La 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 la. Ayo. No more. Bye bye. Bye bye. Bye. Sayang ha. Sayang. Sayang. Ee, you know. Ha. Ha yao ya. 我摸一下。 姐姐摸一下，安了了，乖。OK， 乖呀你。OK， 拜拜。See you again。拜拜。如果有机会我。